Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi perbincangan kita berkenaan dengan pemahaman dalam Islam dan kali ini kita akan bincangkan aspek alam sekitar ya. Kita tahu ada tiga kan ekonomi, sosial dan alam sekitar dan tumpuan kita pada alam sekitar dan dalam dalam juz alam sekitar itu pula ada sembilan bahagian dan kita akan tumpukan kepada kesederhanaan ya, kesederhanaan. Uh, jadi sebenarnya kesedaran ini amat penting ya uh, sebab kita boleh jimatkan resources dan kita boleh channelkan ke tempat lain ya. Jadi pada suatu hari Umar uh, bin Khattab ya uh, telah masuk ke rumah Rasulullah kan katanya aku lalu masuk menemui Rasulullah saw yang sedang berbaring di atas selai tikar aku pun duduk di dekatnya kan lalu beliau menurunkan kain sarungnya dan tidak ada sesuatu lain pun yang menutupi beliau selain kain itu ya. Kulihat lihat tikar telah meninggalkan bekas pada badan beliau. Kemudian aku melihat ke sekeliling ruang itu. Aku melihat segenggam gandum dan daun penyamak kulit di salah satu sudut kamar serta sehelai kulit binatang yang belum sempurna disamak. Tiba-tiba aku tak tahan, aku menitiskan uh, air mata. Kata Umar ya, kata Umar ya. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Apakah yang mem membuat memenangis? wahai putra khatab, ya. Aku pun menjawab kata Umar, wahai Rasulullah, bagaimana aku tidak menangis? Tikar itu telah membe membekas di badanmu dan tempat ini aku tidak melihat yang lain dari apa yang telah aku lihat. Raja Rom dan raja Parsi bersenang-senang dengan buah-buahan dan sungai-sungai, sedangkan engkau adalah utusan Allah dan hamba pilihannya hanya berada dalam sebuah ruang seperti ini. Umar kata macam itulah, ya. Dan Rasulullah bersabda, Wahai Putra Khattab, apakah kamu tidak reda jika akhirat menjadi untuk kita dan dunia menjadi untuk mereka? Jadi ada sini rewet Muslim ya. Jadi itulah kesederhanaan Rasulullah SAW. Dia ini telah menjadi ketua negara. Ya. Ingat ya, pada mula itu malah Madinah kecil gitu je lah kan. Tapi masa tua di end tu, masa umurnya telah lanjut tu, dia telah merintah sebuah kerajaan yang sangat besar yang meliputi Saudi sekarang, kerajaan Saudi sekarang, Yaman dan juga UAE, United Arab Emirates sekarang ini. Jadi pelabuhan-pelabuhan yang besar ada dalam wilayahnya di Yaman dan juga di Qatar ya. Pada masa itu telah menjadi pusat perdagangan timur dan barat. Rempah ratus dan emas telah dibawa daripada Nusantara, kan daripada Nusantara ni Indonesia, Malaysia lah kan termasuklah Vietnam lah kan. Manakala sutra dibawa daripada China, dibawa ke pelabuhan itu untuk diniagakan pula di Eropah dan juga Afrika termasuk kapur barus lah dan juga kayu garu ya. Jadi bermula dengan sebuah pekan kecil Rasulullah Sallam telah memerintah sebuah kerajaan yang besar dan kaya tetapi ia tidak membina istana dan tak mengumpul kemewahan untuk diri dan keluarganya. Ya. Jadi pada hari ini, jika pembesar-pembesar negara ni hidup dalam sederhana, semua orang lah bukan pembesar juga termasuk kita lah ya, maka lebih banyak lagi sumber-sumber yang boleh dimanfaatkan untuk kesejahteraan masyarakat. Ya. Jadi kesederhanaan ini maksudnya tidak boleh berlebihan lah, ya. sama ada berlebihan ke atas ataupun ke bawah. Jadi dalam satu apa, ayat Quran Allah berfirman, Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ya. Sungguhnya Allah tak suka kepada orang yang berlebih-lebihan ya. Macam tu ya. Dan juga Allah berfirman, maksudnya lebih kurang, dan orang-orang yang apabila menginfakkan hartanya tidak melampaui batas dan tidak bakil ya. Perbelanjaan mereka adalah betul sederhana di antara kedua-duanya. Surah Al-Imran ayat 67. Ya. Itu dia ya. Kesedaran antara penting dan Rasulullah telah menunjukkan contoh yang baik. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.